isu berkenaan perkahwinan bawah umur ini diterajui oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM. Pada tahun 2020, KPWKM telah membangunkan satu pelan strategik kebangsaan bagi menangani punca perkahwinan bawah umur. Pelaksanaan program ataupun tindakan ini melibatkan 61 buah agensi kerajaan persekutuan, agensi-agensi kerajaan negeri, pertubuhan bukan kerajaan serta pertubuhan antarabangsa, dan KBS merupakan salah sebuah kementerian yang turut terlibat dalam melaksanakan inisiatif-inisiatif yang telah digariskan dalam pelan strategik berkenaan. Pelan strategi ini telah menggariskan 6 faktor utama yang menjadi punca kepada perkahwinan bawah umur di Malaysia. Ianya turut menggaris strategi dan tindakan-tindakan yang perlu diambil oleh pelbagai pihak bagi menangani perkara ini. Di bawah pelan ini, KBS terlibat secara langsung dengan pelaksanaan inisiatif-inisiatif di bawah faktor 1, iaitu punca pendapatan yang rendah dan kemiskinan, dengan objektif meningkatkan keberkesanan perlindungan sosial dan bantuan sara hidup kepada kumpulan isi rumah B40. KBS turut terlibat dengan inisiatif-inisiatif di bawah faktor 3, iaitu kekurangan akses kepada pendidikan dan kehadiran ke sekolah yang rendah, di bawah objektif meningkatkan akses kepada pendidikan dan kehadiran ke sekolah melalui dasar perundangan, program dan advokasi. Di bawah faktor 1, strategi 3, memperkukuh penyelarasan dan penumpuan kepada program sokongan sosioekonomi dan outreach sedia ada, KBS terlibat dalam pelaksanaan program peningkatan pendapatan atau keusahawanan melalui program inkubator dan makerspace My Biz Hub at ILKBS. Selain itu, di bawah strategi ini juga, KBS turut melaksanakan program latihan dan kemahiran kerjaya atau TVET serta melaksanakan latihan TVET kepada keluarga B40. Melalui faktor 3 pula di bawah strategi 3, menambah baik dasar dan perundangan mengenai pendidikan dan pendidikan wajib, KBS telah menawarkan pendidikan TVET dan kemahiran kepada belia yang telah tercicir daripada pendidikan. KBS melalui ILKBS telah menawarkan latihan kemahiran sepenuh masa kepada belia yang tercicir bagi kursus-kursus soft skills yang mempunyai syarat kelayakan minima mulai tahun 2021. Di samping itu juga, kementerian sangat menggalakkan para remaja dan belia di negara ini terlibat secara aktif dalam program-program anjuran KBS seperti program Kem Anak Muda, program Anugerah Remaja Perdana Rakan Muda, program Ribbon Kuning dan juga program berbentuk kesukarelawanan. Dengan melibatkan diri dalam program-program yang berbentuk pemantapan diri, pemantapan jati diri dan pembinaan karakter serta membangun potensi diri, kami yakin ianya secara tidak langsung akan mengurangkan kecenderungan remaja atau belia untuk berkahwin awal, seterusnya dapat membantu membanteras perkahwinan bawah umur.